Assalamualaikum dan selamat kembali ke FTV Hari ini kita nak cerita tentang beberapa berita penting yang telah berlaku sepanjang minggu Ada berita antarabangsa dan juga berita tempatan Jadi kita mulakan dengan beberapa berita antarabangsa Jadi antara berita yang besar sekali ialah Nikola iaitu sebuah syarikat yang membuat ataupun masih lagi startup yang bercadang untuk membuat uh, pickup elektrik dan juga truck elektrik telah mengumumkan 2 hari lalu bahawa mereka telah uh, menghasilkan kerjasama dengan uh, General Motors untuk membina uh, Nikola Badger iaitu pickup truck mereka yang uh, menariknya dalam uh, perjanjian ataupun usaha sama ini, dikatakan uh, General Motors yang akan membangunkan uh, produk tersebut sehingga ke tahap production dan juga membina kenderaan tersebut dalam kilang mereka. Jadi, ini dikatakan akan menjimatkan kos R&D untuk Nikola sebanyak ada 5 bilion dolar ke apa ke, Some such huge number. Dan juga dalam perjanjian tersebut, General Motors dikatakan telah membeli 11% daripada Nikola pada harga 2 bilion US dollar. Jadi, ini menjadikan Nikola lebih mempunyai um, cash reserve yang lebih banyak lah, pasal dia dapat 2 bilion dan dia tidak perlu membelanjakan banyak wang untuk menghasilkan Nikola Badger tersebut. Jadi, itu untuk pickup truck sahaja. Eh. Nikola juga dikatakan uh, akan membina sebuah uh, truck besar ataupun uh, prime mover ataupun articulated truck yang dikatakan akan menggunakan uh, hydrogen fuel cell sebagai penjana elektrik. Uh, jadi, yang itu belum lagi disebutkan lah, hanya disebutkan sebuah masa sekarang ialah Nikola Badger atau pickup truck tersebut akan dibina oleh General Motors. Dan antara maklumat yang menarik ialah dikatakan hmm. ia akan menggunakan sistem battery pack Altium yang telah dihasilkan oleh General Motors dan juga menggunakan segala kontrol sistem yang dihasilkan oleh General Motors lah. Jadi nampaknya macam Nikola hanya memberikan reka bentuk dan uh, semua teknologi, hampir kesemua teknologi drive unit ataupun drive system akan digunakan General Motors punya uh, Altium Battery Pack dan juga uh, platform uh, skateboard yang dihasilkan oleh General Motors untuk kenderaan elektrik ini memang dikatakan bagus lah saya faham uh, bagaimana Trevor Milton iaitu pem, uh, pengasas dan dan juga uh, managing director Tesla apa nama Nikola sekarang mengatakan ia bagus untuk Nikola kerana ia menjimatkan kos betul but there's no such thing as a free lunch orang, eh? so apabila General Motors uh, terpaksa membelanjakan wang uh, untuk membangunkan sudah so, tentu mereka akan uh, charge balik ke, ke Nikola lah. Uh, apa saja kos untuk membangunkan dan juga untuk membina kenderaan tersebut, jadi ini akan menjadikan uh, uh, margin ataupun untuk uh, keuntungan untuk setiap kenderaan yang dijual oleh Nikola lebih berkurangan lah kerana mereka tak vertically integrated eh uh, clearly they are not vertically integrated sebab R&D dengan manufacturing semua dah outsourced pada General Motors. So untuk General Motors pula saya rasa pada saya lah pada saya uh, perjanjian kali ini lebih menguntungkan General Motors kerana satu General Motors sudah pun menghasilkan Altium battery pack dan uh, ni nampak macam senang eh battery pack dengan uh, platform ni nampak macam bawa oh, cerita senang je pasang bateri pasang motor benda dah boleh jalan uh, memang betul tapi the control system tu memang kena very, very precise in terms of how the throttle responds and how the battery is managed how power is managed heat management uh, untuk charging semua tu sangat-sangat uh, complicated lah especially untuk sebuah produk yang ditawarkan kepada uh, Masa kerana ianya perlu tahan lama Pasal kalau tidak, kos warranty akan melambung dan akan menyebabkan masalah lebih banyak, lebih besar lagi di masa depan. Jadi dengan adanya Nikola Badger ni, sekarang ni, uh, suddenly lah, uh, GM ada additional tempat untuk menggunakan benda ni. Uh, kalau apa-apalah perancangan General Motors untuk kenderaan elektrik di masa depan, sekarang ni mereka ada tambahan lagi boleh letakkan untuk pickup truck pula. Uh, jadi ini akan membantu mereka menggunakan ataupun meningkatkan kapasiti penggunaan Altium Battery Pack dengan dia punya Skateboard Platform So for GM, it's going to be very good for them kerana dia orang ada access pula sekarang kepada satu produk baru yang mereka nak bina, kita nak ini menggunakan kapasiti kilang mereka dan juga mereka akan mempunyai data tentang real life usage of dia new teknologi so ini akan membantu GM lah, kerana itu teknologi dia orang So, untuk Nikola kalau dia tak bangunkan teknologi tu, dia hanya tinggal nama lah, ha, nama Nikola dan mungkin dia ada teknologi tak tahu lah apa lagi, entertainment system ke cabin design ke benda-benda macam tu lah. Which I think is a loss for them lah kalau dia tak bangunkan sendiri. Ha, yang lebih menariknya ialah tentang uh, lori besar tu lah, pickup truck ataupun articulated lori ataupun uh, trailer terbesar tu, besar tu uh, prime mover tu. Uh, di mana di situ General Motors kan memang tidak ada produk prime mover eh, kelas A kalau mereka mereka dia punya kelas A punya trucks eh. Uh, di mana syarikat-syarikat uh, besar lain eh, seperti Daimler, Toyota semua ada eh. Volvo semua ada this large class uh, A trucks and General Motors tak ada so Nikola pun memang tengah telah, telah meng, uh, bercadang untuk menghasilkan uh, kelas A punya trucks yang menariknya tentang idea Nikola ni ialah ia menggunakan uh, hydrogen fuel cell untuk menjana elektrisiti jadi untuk pick up truck ni yang paling eh, untuk pick up truck untuk truck besar ni yang paling utama sekali ialah berat lah. Kerana dia orang dibayar mengikut berat apa yang dia orang boleh bawa eh. So kalau maksimum tonnage untuk lori tu berkurangan akibat berat bateri dan kuranglah pendapatan dia orang. Jadi di sini idea Nikola ni memang cukup menarik kerana menggunakan hydrogen fuel cell ada dua kelebihan daripada menggunakan bateri lah. Ini buat masa sekarang in the current technology that's available lah kita tak tahu in the future macam mana eh, tentang bateri ini bateri pun semakin cekap semakin ringan semakin murah so tapi buat masa ni eh apa kelebihan uh, hydrogen fuel cell ni ialah dia ni pertama sekali lebih ringan daripada battery pack uh, mungkin akan ada combo lah dalam tu battery pack dengan hydrogen fuel cell untuk backup ke apa benda ke but we, the, the the likely outcome is that dia orang punya truck akan lebih ringan sikit daripada uh, truck yang menggunakan battery sepenuhnya seperti yang dicadangkan oleh Tesla Uh, dan uh, keduanya, uh, refueling time lebih cepat lah Kalau refuel dengan hydrogen tu, dia lebih cepat Cuma masalahnya, hydrogen infrastructure sangat-sangat berkurangan Di mana untuk uh, elektrik pula uh, Elektrik dah available hampir di seluruh dunia lah Kebanyakan tempat ada, walaupun tempat yang agak-agak um, uh, jauh daripada di pendalaman juga uh, Mungkin ada, tapi mungkin tak boleh pakai fast charging ke apakah -apa lah jadi ini uh, proses membangunkan uh, hydrogen mainfract structure ni akan menjadi satu uh, cabaran paling besar untuk Nikola lah, tapi apapun uh, GM memang ada teknologi uh, fuel cell banyak company-company besar memang ada teknologi fuel cell, pasal itu, ianya satu teknologi yang boleh dikatakan trending masa penghujung 1990-an, awal tahun 2000 kita tengok Mercedes-Benz juga telah menjanjikan uh, sebenarnya hydrogen fuel cell car in 2015 uh, tapi kalah sebab uh, yang pertama sekali menghasilkan uh, hydrogen fuel cell car untuk public consumption was Hyundai, lepas tu Toyota uh, tapi memang ada teknologi tu, banyak yang syarikat besar ada teknologi hydrogen fuel cell tu, pasal itu memang dinampak, dilihatkan seperti cara penjanaan elektrik paling cekap untuk masa depan lah, buat masa tu, pada masa tu lah jadi ini akan membolehkan GM lagi sekali untuk menggunakan teknologi yang sedia ada dalam produk baru yang mereka tidak ada dalam portfolio mereka sebelum ini. So itu yang berita besar tentang uh, elektriklah kenderaan elektrik di mana Nikola telah telah, telah bekerjasama dengan General Motors. Uh, tapi saya nampak ini berat sebelah kepada General Motors. Saya so, tak tahu kenapa Nikola bersetuju eh. Mungkin dia dah desperate ke apa ke nak menghasilkan uh, produk pasal dah berjanji dengan syarikat uh, pengangkutan untuk menghasilkan uh, trak tersebut. Uh, dan yang menariknya trak ni dia lebih mudah lagi daripada kenderaan biasa kerana selalunya truck kalau terutamanya kalau dia dihasilkan untuk syarikat-syarikat besar yang menghantar barang-barang ni dia orang dah ada laluan yang tertentu yang dia memang akan lalu. Uh, sebagai contohnya kalau katalah ada supply trak katalah untuk Gardenia lah. Jadi lori Garina tu dia dah tahu dah dia nak pergi ke Ipoh ke mana dia nak pergi So dia bila dah letak dah tempat uh, hydrogen filling station along the way ataupun charging station along the way Dah tahu berapa pembatuan dia setiap hari dia dah tahu mana laluan dan dia dah tahu kat mana dia nak boleh rancang uh, Tentang dia punya refueling semua So itu yang yang rasanya dia orang terpaksa pergi cari uh, syarikat besar untuk menghasilkan uh, actual product lah Pasal uh, untuk startup cantik lah nak cerita konsep ni semua agak mudah tapi nak menghasilkan produk tu satu yang macam ni, cabaran yang besar Dan uh, berita keduanya ialah tentang uh, Tesla bagaimana ia tidak ada dimasukkan ke dalam indeks Standard Poor's 500, S&P 500 uh, Jadi saham uh, Tesla dikatakan jatuh sikit lah uh, dari nilainya Sebab dia tidak dimasukkan ke dalam Standard Poor's 500 punya indeks jadi ramai juga yang terkejut tapi saya pun tak terkejut kenapa sebab uh, mereka ber mendasarkan uh, pendapat mereka uh, atas fakta bahawa Tesla telah mencapai 4 uh, suku tahun uh, dengan keuntungan positif. Jadi kita tengok benda ni betul lah. Memang itu salah satu syarat untuk masuk S&P uh, 500 tapi hanya 4 suku. Uh, belum tahu lagi masa depan macam mana. Memang kita nampak daripada luar nampak macam Tesla tu dah memang Uh, set for profit lah in the future sebab so, macam-macam uh, perkembangan baru yang sedang berlaku yang menunjukkan mereka semakin jauh ke depan dalam industri otomotif ni tapi saya rasa mungkin mungkin S&P 500 uh, just being cautious maybe dia akan tunggu another four quarters ke apa, -apa ke tak tahu tapi I think it's inevitable dan apa-apa pun Tesla ni akan masuk dalam uh, index, uh, saham indeks lah kerana akhirnya satu stellar performer lah kita cakapkan dan salah satu sebab kenapa saya kata inevitable ialah kerana beberapa teknologi yang sedang dan akan diimplementasi oleh Tesla akan memang akan menjadikan mereka lebih kompetitif lagi. Jadi ada dua perkara besar yang akan berlaku aa, minggu ni eh iaitu Tesla punya battery battery day dalam masa seminggu ni. Besok ke apa kata Tesla saya. Aa, dan yang keduanya ialah aa, Gigapress. Jadi Gigapress ni ialah satu cara Uh, menghasilkan kenderaan yang sangat bagus, yang berbeza daripada yang kita faham sekarang walaupun dia nama Giga Press tapi ianya bukan press, ianya adalah casting machine jadi gas casting machine terbesar di dunia, telah dibeli oleh Tesla banyak katanya yang telah dibeli satu sudah pun dipasang uh, di Fremont, California, di mana ia sudah pun mula, mungkin I think production trial run lah, of uh, uh, large casting pieces so, dia untuk Tesla model Y mereka sudah pun menggunakan uh, acuan lah, untuk dia punya rear uh, platform uh, so the cross cross member bukan cross member, the platform komponen uh, yang uh, bridge the rear axle sampai ke the crash bar kat belakang is cast in one piece sebelum ni ia memerlukan 70 komponen, eh. jadi sekarang dah tak memerlukan 70 komponen stamp metal satu casting item, jadi ini telah mengurangkan, boleh mengurangkan jumlah robot yang banyak eh, untuk menghasilkan bahan komponen uh, tersebut Uh, jadi ini it's a major komponen sebenarnya dan katanya kalau kita tengok dia punya filing patent daripada Tesla ni mereka akan uh, menggunakan uh, casting machine ni untuk menghasilkan maybe like maybe the whole body in white uh, the inside lah the interior inside of the body in white dengan menggunakan satu item sahaja itu menunjukkan mungkin beratus mungkin beratus-ratuslah uh, pieces akan be eliminated Uh, especially kalau the whole platform bawah tu memang uh, one piece is going to be a major game changer. Uh, of course maybe the initial investment untuk the casting machine tu tinggi tapi imagine how many hundreds of robots you boleh eliminate dan kalau you have to eliminate you can eliminate those robots. I mean the line also you boleh eliminate. pasal line untuk robot ni panjang itu yang antara yang paling panjang ialah untuk uh, body assembly ya. Eh. Uh, so memang panjang banyak robot pakai gas situ, gas tu banyak proses-proses yang berbahaya yang melibatkan welding eh. dan juga satu lagi apabila dia dah, dah, dah dihasilkan akurasi, nak kena check pula satu-satu dan sukar lah untuk memastikan ia 100% accurate all the time tapi dengan casting process mungkin ianya boleh dikawal dengan lebih tepat in terms of temperature, the pouring state, macam mana dituang apa suhu sekian, vacuum suction ke macam manakah kita tak tahu lah apa lagi uh, proses-proses teknik-teknik yang digunakan untuk casting yang sebesar itu tapi yang pastinya setelah dia keluar daripada mesin casting tu uh, komponen tu dah lengkap dan dah boleh disejukkan dan apabila dia disejukkan, dia boleh diukur dah dia punya ketepatan untuk kejituan ni kalau tak boleh, tak boleh stick kereta dia Uh, pasal dia orang dah ada full service eh. Daripada jual sampai ke insurance Sampai ke data tentang daily driving pun dia tahu So dia orang boleh provide uh, very competitive insurance rates Untuk whatever kind of car that they produce So itu berita tentang uh, kenderaan elektrik lah Dan di Malaysia juga nampaknya Semalam ada satu kereta konsep elektrik telah dihasilkan uh, Ini untuk just proof of concept lah uh, Katanya on a red leather frame and just uh, fake skin lah Uh, tapi nampaknya tak terbukti bahawa ada orang Malaysia boleh menghasilkan uh, drive system elektrik lah. Ini jauh lagi lah untuk uh, dibangunkan menjadi sebuah uh, kenderaan untuk jualan masa. Tapi dah ada usaha kat situ yang kita tak tahu sama ada um, ini akan menjadi sesuatu ataupun just, just proof konsep concept macam itu je. Uh, kita doakan yang terbaik lah untuk mereka. Uh, lagi satu berita tempatan yang menarik ialah tentang Mitsubishi Xpander. Mitsubishi mengatakan mereka akan aa, memasangnya di secara tempat, tempatan Mitsubishi Expander aa, dan ada teaser pula dekat aa, shopping complex nampaknya minat terhadap Expander ni sangat tinggi jugalah aa, akibat aa, reka bentuk ni yang secukup menarik lah dan aa, yang lagi satu peliknya ialah mereka menggunakan Expander ni sebagai kenderaan rally ya, di Indonesia itu ya, jadikannya agak unik sikit dan mungkin itu yang menarik minat pembeli terhadap expander ni sebagai sebuah MPV tujuh tempat duduk ataupun crossover tujuh tempat duduk apapun kita nanti berita lebih terkini lagi tentang expander ni nampaknya segmen B ni semakin panas eh MPV ke SUV ke sedan ke semakin makin panas dan tahun ni tahun uh, segmen B lah so kita memang tahu pun segmen B ni is the most, fastest growing segmen. segment segmen C is quite shrinking segmen D tu memang dia tetap kat lah so kita tengok apa perkembangan terbaru nanti okey cukup sampai situ berita kita kali ini uh, kalau awak dah tengok sampai habis ni saya ucapkan terima kasih banyak-banyak dan uh, kalau suka tekan butang like dan juga kongsi dengan kawan-kawan kalau first time awak datang, tolong tekan butang subscribe. Kalau dah subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan kalau boleh, tekan butang loceng supaya mendapat maklumat terkini bila kita muat naik video terbaru. Pemandu Malaysia, pemandu yang berhema. Kita jumpa lagi insyaAllah.